Aku mana orang nak kena jumpa. Tak apalah, okay, bye. Krek. Saya nanti, saya nak produce satu lagu bahasa Kelantan. Awak akan rap dalam bahasa Kelantan. Saya akan pergi. Bo. Bukan. Aku dah ni dah. Kita ada rapper juga ni. Kita rapper. Rapper ni kita import daripada Sarawak. Kentang sikit. Macam kentang rapper tu. Duta baju Melayu. Duta, hai Duta. Eri. Yeah. Macam lag, saya lag ke awak lag? Lag pula lah. Lag. Nanti, siapa tu? Itu idola juga tu. Kau yang TV. Saya ni nak rap tapi lidah pendek. Mana orang Kelantan semua boleh rap, po. Oleng! Oleng! Nampak aku kenal? Oleng! Awek lu ambil bola isap dalam bola gua, you know. Bro, datang gini, bro. Ada pool, punya di handphone. Dekat Sabah. Oh, dekat Sabah. Whenever you come to Malaysia, just let me know, okay? Sebab saya Kelantan, bang. Sorry, bang. Allahuakbar. Saya ingatkan Kelantan tu luar Malaysia. Sorry. Sorry. It's okay. Kita ada toki lah. Kelantan dekat ujung. Kelantan ujung sekali belah Thailand. Saya Thailand. Malaysia dah berapa kali? 14. Termasuk Kelantan. Termasuk sekali dengan? Kelantan. Sabah. Sarawak. Yap. Bukit. Saya orang Bangla, bang. Abang, saya orang Bangla. Saya tengah video call. Saya tengah video call dengan Harry Wood ni. Dengan Kekli. Call me back later. Bye-bye. Okay, bye-bye. Harry, nanti datang ke Aero je, eh? Boleh. Ada projek nak bagi. Oh. See you, bro. Korang memang... humble dalam bahasa Inggeris. Korang memang down to earth, ha? Korang memang ni, ha? I wish you guys all the best and have a bright future. Okay, bro. Okay. Bro, selamat berpuasa, selamat menunaikan ibadah puasa, selamat bersahur. Jauhi plastik hitam. Geng, plastik hitam. Cantik, bye. Alright. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Durian.